Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Nama saya Penolong Suruhjaya Pertahanan Awam Ghazali bin Anjur Rahman. Sekarang ini berkhidmat sebagai pengarah bahagian pengurusan angkatan di Ibu Pejabat Pertahanan Awam Malaysia. Okey, sebenarnya kalau ikutkan memang salah satu daripada fungsi dan peranan yang dilaksanakan oleh bahagian pengurusan angkatan adalah menjadi sekretariat bagi pengajuran Hari Ulang Tahun Pertahanan Awam peringkat kebangsaan lah, yang mana berdasar kepada pengalaman tahun 2021, antara cabaran yang dihadapi oleh pihak saya dan tim saya adalah kita masa itu masih lagi menghadapi musim COVID, yang mana kita maklum berdasarkan SOP semasa tersebut memang kita telah mengadakan majlis-majlis yang berbentuk melibatkan orang awam dan sebagainya. So pada tahun lepas kita menganjurkan di peringkat ibu pejabat saja, yang mana selain daripada kekangan dari segi tidak dapat dilaksanakan melibatkan khalayak ramai atau orang awam, cabaran yang kedua adalah dari segi bajet, kerana kita tahu bila kita nak mengadakan satu majlis sebenarnya kita memerlukan bajet yang besar. Tapi macam mana pun di atas kerjasama daripada pelbagai pihak, terutama daripada rakan-rakan strategik, ya. Contohnya kita ada pelibatan daripada MAPIM, ada daripada rakan-rakan pegawai-pegawai persekutu, pegawai kehormat dan sebagainya. Mereka juga telah memberikan orang kata bantuan dari segi logistik dan sebagainya untuk kita melaksanakan Hari Ulang Tahun Pertahanan Awam pada tahun 2021. Sebenarnya dari segi apabila kita cerita pasal penganjuran apa-apa juga majlis, peringkat jabatan, tak kira lah sama peringkat kebangsaan atau peringkat negeri sebagainya, memang saya tidak nafikan pihak saya mendapat kerjasama daripada pelbagai pihak lah. Terutama dari peringkat HQ sendiri, kita ada wujudkan jawatankuasa-jawatankuasa, di mana jawatankuasa ini dilantik daripada bahagian-bahagian yang ada di pejabat, dan juga dari segi pelibatan kerjasama daripada peringkat-peringkat negeri. Kerana pada tahun 2021, kita maklum bahawa banyak SOP-SOP yang telah dikeluarkan oleh pihak kerajaan, dan kita pun sebagai agensi peranan ini, kita perlu memastikan segala program-program majlis-majlis yang kita adakan itu mengikuti SOP yang telah ditetapkan. Sebab itu pada tahun 2021 ini, antara kaedah yang kita telah gunakan adalah kita ada menggunakan secara lintas langsung daripada ibu pejabat, yang mana pada tarikh 24 Mac 2021, semua wakil-wakil daripada negeri dia akan sama dengan dapat mengikuti sambutan Hari Ulang Tahun Pertahanan Awam kali ke-69 pada tahun lepas. Dan kami merasa bertuahlah pada tahun lepas Yang Amat Berhormat mantan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah dapat hadir untuk merasmikan Hari Ulang Tahun Pertahanan Awam kali ke-69. Dan pada majlis tersebut juga semua wakil-wakil negeri sebenarnya dapat melihat secara langsung kehadiran ataupun majlis perasmian yang telah dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat mantan Perdana Menteri yang lepas lah. Okay, sebenarnya untuk tahun ini sebenarnya kita telah menganjurkan Hari Ulang Tahun, tapi pada skala yang kecil, kerana kita pada bulan Disember yang lepas telah mendapat Ketua Suruhjaya yang baru, iaitu Tuan Aminur Rahim bin Mohamed, di mana beliau telah berbincang dengan saya selaku sekretariat bagi penganjuran Hari Ulang Tahun Pertahanan Awam kali ke-70 pada tahun ini, di mana beliau telah memperkenalkan dekat Pertinan APM. So berdasarkan pada hasil perbincangan tersebut, maka pada tahun ini kita mengadakan skala kecil saja pada 24 Mac yang lepas sebagai orang kata bagi mengelakkan warga-warga APM ini lupa tarikh keramat kita, iaitu tarikh ulang tahun kita pada 24 Mac. Walau bagaimanapun, atas tujuan bersama di antara pihak Yang Amat Setia Ketua Suruhjaya dan bersama dengan jawatankuasa yang telah dibentuk, kami semua setuju untuk menganjurkan satu majlis lagi, iaitu majlis pelancaran dekat Platinum APM, yang insyaAllah kalau tiada apa halangan mungkin kita akan laksanakan pada hujung bulan Julai atau awal bulan Ogos nanti. Okey, pada sambutan pada kali ini yang kita akan laksanakan insyaAllah pada hujung bulan Julai ataupun awal bulan Ogos, antara pengisian-pengisian yang telah kita rancang adalah kita akan menganjurkan perbarisan
ada perarakan dan juga ada dari segi orang kata perhimpunan yang melibatkan segala komponen-komponen yang ada di dalam Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Kita ada kategori pegawai-pegawai tetap, kita ada pegawai-pegawai bersekutu, pegawai komad, pegawai sukarela, dan juga kita ada komponen-komponen di sekolah-sekolah rendah, sekolah menengah, di universiti dan sebagainya lah. Yang mana kita nak tunjukkan kepada masyarakat di luar sana bahawa kita sebenarnya di Angkatan Pertahanan Awam kita mempunyai pelbagai peringkat yang kata terlibat bersama-sama dengan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Dan selain itu juga akan ada juga beberapa anugerah-anugerah, ya, contohnya macam anugerah star rating kepada pasukan-pasukan seeded. Kita juga ada buat pertandingan-pertandingan mungkin dari segi video montas dan sebagainya lah. Selain itu juga di peringkat sekretariat kita juga telah mewujudkan pelbagai segmen, yang mana segmen-segmen ni kita bagi tanggungjawab ni kepada pengarah-pengarah negeri. Sebagai contoh, bagi pengarah negeri Pahang, kita telah mewujudkan segmen mendaki 70 puncak. Bagi negeri Perlis adalah untuk segmen kayu basikal. Bagi wilayah Persekutuan adalah segmen larian bersama APM. Dan untuk Akademi Latihan Pertahanan Awam Malaysia Bangi, kita telah mewujudkan segmen untuk aktiviti menyelam. Itu antara segmen-segmen yang telah kita aturkan, dan juga kita ada juga melibatkan sesi pameran, ya, segmen pameran, yang mana pameran ini bukan saja pameran daripada rakan-rakan strategik Angkatan Pertahanan Awam Malaysia itu sendiri, komponen-komponen yang ada tadi, pegawai persekutu, komad, seeded dan sebagainya. Kami juga akan melibatkan pameran-pameran atau kerjasama daripada agensi-agensi luar seperti PDRM, JPJ, Bomber dan sebagainya, supaya kita nak menarik orang awam supaya datang nanti pada majlis yang akan diadakan kelak, supaya mereka bukan saja dapat melihat segala komponen-komponen ataupun tahu lebih lanjut fungsi dan peranan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, tapi juga mereka boleh berurusan dengan lain-lain agensi yang mungkin banyak urusan dengan orang-orang awam. Okay, saya alhamdulillah tahun ini merupakan tahun ke-19 saya berkhidmat di Angkatan Pertahanan Malaysia, dan memang prinsip ini merupakan prinsip yang saya amalkanlah sejak saya mula berkhidmat di Angkatan Pertahanan Malaysia, yang mana sekiranya saya mendapat apa-apa tugasan arahan daripada pihak atasan, saya akan mengadakan konsep musyawarah bersama dengan pegawai-pegawai saya supaya apa-apa juga arahan atau tugasan yang diberikan tu, saya akan mendapatkan pandangan, cadangan daripada pegawai-pegawai saya supaya kita dapat memastikan segala arahan-arahan yang dilaksanakan dapat dilaksanakan dengan jayanya. Dan saya pun setakat ini saya amat berpuas hati dengan kerjasama yang diberikan oleh semua pegawai-pegawai saya, dan juga dengan lain-lain bahagian-bahagian lah yang mana yang banyak memberikan kerjasama dalam memastikan segala arahan-arahan yang diberikan kepada bahagian pengurusan angkatan dapat kita laksanakan dengan jayanya seperti mana yang dikenaki oleh pihak pengurusan atasan APM. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kapten Pertahanan Awam Muhammad Fazli bin Abdul Rahman. Pada malam ini, saya akan menyahut cabaran APM Challenge dalam edisi Survivor. Thank you.
Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Muhammad Huzaimi bin Raub daripada bahagian pengurusan latihan Ibu Pejabat Pertahanan Awam Malaysia. Hari ini saya akan bercerita sedikitlah tentang pengalaman saya sebelum menjejakkan kaki ke Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Sebelum saya berkhidmat di APM ni pada 2014, saya merupakan seorang guru lah. Seorang guru di satu badan bukan kerajaan, iaitu Yayasan Kemanusiaan Muslim Aid Malaysia, yang beribu pejabat di Bangsa lah, untuk makluman semua. Okay, saya telah ditugaskan lah untuk mengajar ataupun mendidik kanak-kanak di Pusat Ilmu Muslim Aid Malaysia. Ini merupakan satu pusat ilmu ataupun sekolah lah untuk kanak-kanak refugee lah, ataupun kanak-kanak yang tak ada dokumen, di mana mereka ni perlu jugalah untuk kita beri didikan ilmu walaupun mereka refugee ataupun tidak ada dokumen. Tapi badan bukan kerajaan, iaitu Yayasan Kemanusiaan Muslim Aid Malaysia ni, tidak melupakan keperluan anak-anak ini untuk mendapatkan ilmu pengetahuan lah. Okay, di sana saya berkhidmat lebih kurang 6 bulan lah, sebelum saya mendapat tawaran sebagai penjawat awam di Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Okay, sedikit pengalaman mengajar anak-anak refugee ni, atau lebih orang kata lebih tepat lagi lah, anak-anak daripada berasal daripada Rohingya, Myanmar lah. Okay, mereka ni pelbagai latar belakang keluarga, tapi mostly daripada keluarga yang susah lah. Okay, tidak mendapat pelajaran secara formal, dia hanya bergantung kepada NGO-NGO di Malaysia lah, yang orang kata ada ikhtiar untuk memberikan pendidikan dengan menggajikan atau membayar guru-guru part time lah untuk mengajar anak-anak refugee ni. Okay, daripada segi mata pelajaran, kita ajar yang asas lah seperti bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, sains, dan beberapa lah, dan juga pendidikan agama Islam lah. Daripada segi umur, bermula daripada umur 4 tahun lah, 4 tahun hingga ada sehingga 14 tahun, 15 tahun yang kelas yang saya ajar tu. Okay, terdapat 4 kelas lah, 2 kelas sesi pagi dan juga 2 kelas lagi sesi petang. Sesi pagi ni lebih kepada yang anak-anak dewasa ataupun umur 7 tahun dan ke atas lah. Manakala sebelah petang ni yang umur 4 tahun, 5 tahun dan 6 tahun, kita turut mengajar lah, mengikut panduan yang diberikan lah. Itu sedikit sebanyak pengalaman saya yang saya boleh ceritakan. Dari segi cabaran ni, anak-anak refugee ni ataupun Rohingya ni agak, orang kata dia lasak, kasar sikit lah, dan juga orang kata susah sikit nak faham, terutama yang baru sampai ataupun baru datang daripada Myanmar, yang lari daripada peperangan di sana. Dan anak-anak tu dia tak faham lah bahasa Melayu, bahasa Inggeris pun tak faham, bahasa Melayu pun dia tak faham lah. Tetapi dia punya kawan-kawan lah, dia punya kawan-kawan yang orang kata membantu lah, orang kata translate lah. Nanti dia cakap, lepas tu kawan dia akan translate kepada bahasa Melayu lah, terutama yang dah lama lah duduk di Malaysia. Dia agak kasar ataupun orang kata lasak lah, kadang-kadang bermain ataupun berlari di luar kelas tanpa ada pakai kasut ke, pakai selipar ke. Dan dari segi makan minum ni, dia agak kurang menjaga kebersihan. Sebagai contoh, dia akan minum je air paip tu tanpa masak lah, pada permulaan saya mengajar lah.
Dan apabila kita lihat situasi itu, kita tepat kita menyediakanlah air yang kata air yang dimasak lah, untuk mereka minum. Okey. Ke APM ni sebenarnya semasa sebelum saya graduate lagi lah, mana saya di tahun akhir di universiti tu, saya dah mengisilah mengisi kata SPA 08 pada ketika tu. Dan selepas tu saya mengikutilah proses-proses untuk mendapatkan jawatan pegawai pertahanan awam. Sebenarnya masa zaman belajar sendiri, saya dah menyertai badan uniform lah, iaitu Reserve Officer Training Unit PRO2, atau pasukan pegawai simpanan wataniah lah, askar wataniah. And then saya juga berlatar belakangkan ijazah sarjana muda pendidikan lah. That's why tadi saya maklum, saya sebelum ke APM ni, saya sebagai seorang guru lah, seorang guru yang dilantikan secara kontrak. And then apabila saya mendapat tawaran sebagai penjawab pegawai pertahanan awam atau penjawab awam ni, saya lepaskanlah jawatan saya di Yayasan Kemanusiaan Muslim Aid Malaysia pada bulan 6 tak silap saya, dan pada bulan 8 2014 saya telah menyertai Angkatan Pertahanan Awam Malaysia.